Hai, saya Refi Kamar daripada MRTV. Hari ini kita tak ada nak buat test motor ke apa ke. Kita hanya ada nak share produk daripada HSJC. Selamat. Dalam tak ada apa dah. One helmet bag, manual book, itu sahaja. Model FGJet, sebuah helmet premium dalam range open face HGC. Berat ikut pada saiz, dia ada daripada S hingga ke XL. Dan weight ratio yang ini, yang di tangan saya ini, saiz L ialah 1350 gram. Air ventilation memang amat berfungsi dengan cemerlangnya angin masuk, angin keluar. Jika kita tak nak tukar pada visor gelap, dia ada visor kecil. Untuk menukar dia punya visor pula, dia paling senang mechanical dia. Tolak sini. Mudah, ABC. Untuk masangnya, terus lekat dia. Dia auto lock. Acak bergaya. Terima kasih HSJC kerana memberi kami helmet ni untuk dikongsikan bersama para penonton. Dan akan datang ada banyak lagi barang yang kita boleh kongsikan bersama. Terima kasih kerana menonton daripada MRTV. Bye-bye.